kita ambil Pada tidur tak payahlah. Jom kita ambil dia. Jom. Mama dia tidur ada lagi mak. Esok tidur. Aduh. Tak ada susu pun. Mari apa ni? Kunci jam 5. Abang letakkan katil kencing lah. Aku pening dah awak dah ni. Bukan dah. Dah tu adik. Mana mak nak lamping? Mana je semalam? Tidur. Pakai ni sini lah.